والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pengajian kita hari Ahad malam Isnin, alhamdulillah malam ni kita masuk di dalam hadis yang ke-44 di dalam kitab Al-Adabun Nabawi. Tajuknya Persatuan Islam. Persatuan Islam, kita pun gambar faham bahawa Islam galak supaya orang Islam ni bersatu padu, tolong menolong, faham sama-sama faham walaupun berlainan. Ni kita mesti faham bahawa hidup manusia ni ia berbeza. Beza di segi fikiran, faham, perasaan, cara hidup. Nak pergi serupa belaka memang agaknya susah, kecuali perkara-perkara yang mesti kita kena serupa. Dalam serupa pun ada lagi berbeza. Jadi nak ayat katanya sabson hidup manusia ni benar-benar yang kira katanya kena buat hak supanya ada pasal setengah-setengahnya. Kena hidup cara supa ada setengah-setengahnya. Tapi banyaknya tak supa. Dalam tak supa itulah kita kena luah cara memikir dan faham katanya kita boleh bersatu walaupun tak supa. Ni. Tapi dalam hadis yang nak baca ni tak ada nen di kesatuan umat seluruh dunia, kata kena serupa belaka bentuk, rupa, parah, perangai, perasaan. Memang hak tu benda hak mustahil sama sekali kita nak pergi jadi bersatu. Tapi yang Nabi royak kepada kita, cuba kita dengar dalam hadis, iaitunya hadis daripada Abi Musa radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW bersabda, al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan thumma shabbaka baina asabi'ih. Hadis dikeluarkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Maksudnya mukmin dengan mukmin adalah seperti tembok. Bukan tembok batah tu tak. Seperti kampeng, dinding yang pakak duk sirak lagi mari. Cuba kita tengok dinding. Nah, dinding bata orang buat tu, dia tak buat betul. Sebab apa? Sebab dia mudah patah, mudah runtuh. Tapi dia sirak. Kita tengok pun nampak sekaligus nampak molek. Tu bukan arti katanya sama tu molek. Sirak tu adalah mengukuhkan setengah akan setengah yang lain. Lepas ada tu Nabi pun syabbaka baina asabi'ihi, iaitunya Nabi masuk tangan dia ni di antara dua jari. Jari masuk dalam dua tangan ni. Keren Nabi buat gini. Ni Nabi sebut serta dengan Nabi buat. Tunjuk contoh depan sahabat katanya, ning lah banding orang mukmin dengan orang mukmin, masuknya tangan di antara satu sama lain. Ayat katanya kita ni adik-beradik. Tu. Walaupun tak serupa sikit sebanyak, jangan faham katanya tak serupa tu adalah gulawai kita, seteru kita. Orang yang tak faham sama-sama, tak faham serupa dengan kita, dia tak boleh masuk dengan kita. Bukan. Lepas tu nak buat lagu mana? Nak jadi orang Islam kita semua faham lagu tu belaka. Ni kena bakat-bakat mengaji. Pakat mengajar, pakat seru, pakat royak, pakat sebar benar-benar jadi fahami orang Islam ni adalah terbuka dan cara hidup dia pun maknanya luah. Bukan hidup pasal spek, tak padu ke orang, tak tanya khabar orang, autai tuaing. Ni tak boleh. Kita kena pakat sokong menyokong dan kena pakat bersatu padu.
hidup di dalam masyarakat. Hadis yang ke-45, tajuk dia untuk para gubernur dan pegawai-pegawainya, doa orang yang terzalim. Dia buat tajuk lagu tu. Saya kalau saya tulis, saya tak say pada tajuk ni, tapi dia tulis lagu tu, baca lagu tu. Untuk apa tu? Para gubernur. Gubernur mana apa? Puar Raja Kancang Wat. Tu dipanggil governor dalam bahasa orang putih. Bahasa Melayu panggil gubernur. Ambil daripada bahasa orang putih tu, jadi bahasa Melayu. Nak ayat kata di sini, jangan orang jadi pemimpin tu duk zalim rakyat dia. Tu. Jangan orang ada amanat duduk komheng, kot ki, orang duduk di bawah jaga dia. Sebab doa orang kena zalim, Allah Taala terima selalu. Tuhan ayat di dalam Quran surah Ibrahim, wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maluz zalimun. Jangan kamu jangan kamu duk kira katanya Allah Taala tu lupa, lalai daripada apa yang dibuat oleh orang-orang zalim. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Sesungguhnya Allah Taala pelewat lagi masa. Orang zalim duk buat gapo-gapo atas muka dunia, ingat molek pada satu hari sikit lagi belalok mata, iaitu hari kiamat. Orang zalim akan tipunya azab yang sangat pedih. Tu. Hari yang pakat kejut belaka. Oh, aku duk buat banyak zalim atas muka dunia. Aku duk makan duit tengah. Aku duk tipu orang, buat ni. Maka jangan kita faham katanya zalim ni nanti berdeh orang, nanti buat nyanyi kat orang saja tak. Semua tiap-tiap perkara dia tak kena pada tepat dan masa dia, dikira zalim belaka. Dalam bahasa Arab yang kata kena zalim tu iaitu wad'u syai'i fi ghairi mahallihi. Tak satu perkara tak kena dengan tepat dia. Bukan kita tak pinggir, tak kuyuk nasi dah. Maknanya kita berihan, catkan, kita buat semua tiap-tiap perkara kita buat tak kena dengan tepat dia, tak munasabah. Sedangkan kita ni jadi pemimpin, jadi ketua, jadi orang yang bertanggungjawab. Tu. Siapa yang ada tamnai, ada nanti kena jalan tugas dia. Tak jalan tugas maka zalimlah dia. Tak buat zalimlah dia. Nampak zahir-zahir, nampak tawada. Orang tak ada duk pandai rendah ataupun tak ada duk hina gapo ni dia, tapi dia tu adalah sebagai orang yang zalim sebab buat sesekara tak kena dengan tugas tanggungjawab dia. Ni kalau dia kita kecek dia panggil cerita hal zalim ni, masya-Allah dah. Hadis daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Nabi SAW ba'atha Mu'adzan ila al-Yaman. Nabi utus hatta Mu'adz bin Jabal pergi ke negeri Yaman ni untuk jadi pendakwah ni. Islam tak sapa lagi di Yaman. Maka Nabi hatta Mu'adz, "Hei Mu'adz, aku hatamu pergi ke Yaman." Cerita dia panjang. Nabi ketika apa? Ketika Nabi nak hatta Mu'adz ni, iaitunya Nabi royak, "Ya Mu'adz, inni uhibbuka fillah." Hei Mu'adz, aku kasih kamu, kasih kepada engkau kerana Allah. Masya Allah, ni tu orang dan Nabi sebutlah siapa lagu tu ni, Allah sudyot manusia. Nabi test dia, tanya dia, "Hei Mu'adz, kalau sekiranya mung temung satu-satu masalah, orang tanya mung ataupun orang mari bersuara dengan mung nak jawab macam mana kalau sekiranya benda tu ditanya?" Ya royak, saya terjemuh bahasa mudah-mudah dah. Ya royak katanya, saya ni nak tengok dalam kitab Allah. Maknanya nak tengok dalam Quran, gapo yang ada dalam Quran, maka hak itulah saya nak hukum manusia. Nabi tanya dia, kalau sekiranya tak ada dalam Quran, ya royak katanya, saya nak ambil daripada sunnah Nabi. Tu. Sunnah Rasulullah, padahal ni ialah ya royak kepada Nabi.
Saya nak ambil sunnah Nabi. Royak kepada manusia. Nabi tanya dia pula. Kalau sekiranya tak ada, hey Muaz, dalam Quran tak ada, dalam sunnah tak ada, nak buat macam mana? Dia royak katanya, saya nak ijtihad. Ni. Ijtihad ni maknanya winicai panha. Saya nak ijtihad dengan pendapat saya berpandu juga kepada Quran dengan sunnah. Ni tengok ni Muaz. Dia royak macam tu. Rasulullah pun ambil tangan dia tak di dada Muaz. Inilah orang yang diredai oleh Rasulullah. Ni sallallahu alaihi wasallam. Baru Nabi tu yamrab Muaz, maknanya aku atamu tak sia-sia. Tu mu orang cerdik. Supaya raja-raja pratana tipadi dia nak hantar duta pergi ke luar negeri. Kalau kita gambar dengan Muaz ni, dia duta dah, duta Nabi. Lepas duta-duta duduk ke luar negeri, kena cerdik ni. Kena ngaji, kena pankan, totsop, gotu goni, barulah boleh jadi duta. Nah, tak boleh kecek bahasa orang tempat tu pun tak apa. Asalkan dia boleh kecek bahasa orang putih, bahasa tengah. Tu nak ayat katanya mesti kena cerdik, kena bijak supaya Muaz Nabi hantar pergi ke negeri Yaman itulah. Jadi di sini faqala, Nabi sebut kepada Muaz, ittaqi da'watal mazlum. Ingat-ingat hai Muaz, da'watal mazlum maknanya doa orang-orang yang kena zalim. Beringat doa orang yang kena zalim. Fa innaha laisa bainaha wa bainallahi hijabun. Sebab doa orang zalim dengan Allah Ta'ala tak ada hijab, tak ada sekat. Maknanya Allah Ta'ala terima selalu. Ambil daripada hadis ni, alhamdulillah boleh guna sampai hari kiamat. Orang yang kena zalim ni, Masya Allah, Tuhan terima doa dia. Lepas tu bukan panha duduk di orang kena zalim, panha duduk di orang zalim tu. Orang yang ada buat zalim kepada orang, duk buat benda-benda yang tak baik atas muka bumi. Hak ni ya, Masya Allah. Supaya saya baca ayat sana dalam surah Ibrahim. Ingat semua, dia kita nak buat apa-apa hak tak molek, hak sakut dengan manusia, kena beringat. Kita buat apa-apa we orang kena diadon, buat we orang ramkan, buat we jadi orang susah hati, susah cara hidup dia. Ni kira katanya kita zalim. Ingat-ingat molek benda-benda pasal ni. Nak buat apa-apa kamlingถึง ความรู้สึกorang. Barulah kita hidup dalam masyarakat betul cara molek. Bukan kita pergi lambat benda-benda hak Allah Ta'ala larang. กฎหมาย yato siap dah, kita mai lambat. Barulah insya-Allah akan jadi benda-benda baik dalam hidup kita. Ni dua hadis yang saya baca kepada kita tak. Mudah-mudahan kita semua faham hadis dan boleh kita amal. Maksud amal di sini maksudnya kita boleh guna dalam hidup kita. Hak molek kita guna, hak tak molek kita jauhi. Itu maknanya amal tu. Nah, alhamdulillah. Masuk kita pula di dalam kitab panduan solat mengikut as-sunnah. Nah, muka 24. Nah, alhamdulillah. Membaca Al-Fatihah. Tajuk yang ke-13, membaca Al-Fatihah adalah rukun semaya. Orang yang tak baca Fatihah maka batallah semaya dia. Pada umum ni, ayat ni. Umumnya orang yang tak baca Fatihah maka batal semaya. Kecuali orang masbuk. Orang yang mari lewat masbuk. Maknanya orang yang mari lewat tak ada nak baca Fatihah ketika tu imam dekat-dekat dengan nak rokok ataupun tu imam duduk dalam rokok dah. Maka orang jenis pasal ini hak lewat lagi sejik, maka dia masuk dalam semaya, lepas tu rokok selalu dah.
Gitulah, kita cuba baca sepitah lalu. Masalah yang ke-34, kemudian engkau membaca Al-Fatihah secara tertil. Tertil makna apa? Baca jadi teratur, so bukan baca cepat, bukan baca lambat. Nah, iaitu secara beransur-ansur, satu ayat demi satu ayat, tanpa cepat atau gopoh-gapoh mengikut pelaksanaan Nabi SAW. Ini sunnah Nabi. Ya apa? Cuba kita tengok adik bawah kan, 87 adik bawah ni. An Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqatti'u qira'atahu yaqul alhamdulillahi rabbil alamin thumma yaqifu ar-rahmanir rahim thumma yaqifu wa kana yaqra'uha maliki yaumiddin. Maksudnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memutuskan bacaannya. Maknanya Nabi baca seayat dia berhenti. Itu maknanya yuqatti'. Maknanya baca berhenti. Baginda membaca alhamdulillahi rabbil alamin, kemudian baginda berhenti. Ar-Rahmanir Rahim, kemudian baginda berhenti, dan adalah baginda membaca Maliki Yaumiddin. Ni di dalam At-Tirmizi 2932, Musnad Imam Ahmad juzuk ni muka 302, dan Al-Majmu' bagi Imam An-Nawawi juzuk 3 muka 282. Tapi yang ayat di sini alik bawah ni tak, dalam Musnad Imam Ahmad juzuk ni muka 302 adalah sama artinya dengan At-Tirmizi, dengan lafaz kana yuqatti'u qira'atahu ayatan Bismillahirrahmanirrahim. Adanya baca bismillah. Hadis di atas ni tak ada nampak katanya bismillah ada, tapi hak dalam Musnad Imam Ahmad adanya Nabi baca Bismillahirrahmanirrahim. Ni menunjukkan bahawa bismillah tu mengikut sebahagian mazhab katanya satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Setengah mazhab rakyat katanya bismillah tak masuk dalam Al-Fatihah. Mula Al-Fatihah dengan alhamdulillah selalu. Bismillah tu sunat. Tengok, dua mazhab ada ni, kita tak masalah jadi kurang-kurang nak win gambar katanya. Bismillah mazhab ni kata wajib, bismillah mazhab ni katanya sunat. Tengok, wajib dengan sunat beza tak? Oh, beza jauh. Hak ni tak baca batal semaya, hak ni tak baca tak apa. Ni tengok, dua mazhab ni. Saya tak jadi gambar mudah-mudah nak nampak lagu tu dah khilaf ulama. Sebab apa? Ambil daripada dalil ni, ambil daripada dalil hak Nabi biasa duk baca, biasa duk buat. Sahabat ya hak tu ya ringan lagu tu, hak ni ya ringan lagu ni. Bukan arti katanya mazhab ni tak tahu hak tu, mazhab ni tak tahu hak ni. Tahu belaka, tapi yang ini cai ni, yang mari perah semula daripada dalil tu, dalil ni hak Nabi duk buat. Aku nampak bismillah wajib. Mazhab ni ayat katanya aku ngaji siap dah, dalil aku iqra siap, aku nampak bismillah sunat. Tak ada belah. Sebab tu kita duduk dalam sangkum baca bismillah, orang raya katanya wajib. Orang raya katanya tak ada kena baca bismillah, baca ambil sunat gitu. Oh tak apa, kena sama kena. Tu. Supaya saya duduk mukaddimah saat ni, belum ada nak baca ayat, dah baca hadis mula-mula tu. Kita luah cara memikir. Barulah insya-Allah. Naknya ngaji ya. Tak boleh. Naknya ngaji ya. Ya duk bosannya tak ngaji, lepas tu duk turuk pasal minta maaf dah. Turuk pasal dogo-dogo gitu. Orang buat lah, aku buat tu. Kenapa tak support? Tak kena tu. Hak ni tak boleh. Pas umur saya yakin katanya orang ni cerdik belaka dah. Orang cerdik belaka, cuma duduk di kita sikit ni anak orang ni.
Iaitunya duduk dibaca tak baca tu ya sangkum kita. Nak jadi bacalah kitab jadi banyak. Bukan arti kitab ni untuk guru, untuk babo, untuk ustaz, untuk nak bicarakan saja. Kitab surat ni untuk orang umum. Siapa boleh baca kitab, boleh baca surat, bacalah. Sebab tu saya rayak acak kali dah. Kitab ni hak sebenar tak ada kena ngajar ni. Oh yang sungguh ni. Tak ada kena ngajar sebab surat baca panggil. Nang sean tua pai baca pe. Tapi dengan sebab nampak katanya saya duk ngajar belum pada ni fiqh pak mazhab. Fiqh pak mazhab. Bawa siapa bab semaya baca kitab ni. Tu. Nanti habis kitab ni klik kepada kitab fiqh Hasan, fiqh pak mazhab, tapi kita tak tahu katanya bila nak habis ni. Bila nak pergi habis? Baca seminggu berapa muka, berapa baris dia baca. Nak boleh habis wallahu alam, tengok lah. Boleh ada umur kita tak ada. Tu. Umur saya, umur kita panggil belaka. Umur saya pandai. Nah, gitulah. Alhamdulillah. Iaitunya tengok di atas semua dah. Iaitu membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillah sunat ke wajib? Sunat. Tak baca tak apa. Baca bismillahirrahmanirrahim. Dalam Quran bila kita buka Quran mula-mula sekali, bila bismillah ni satu ayat. Sebab tu dia ada nombor satu. Dia. Bawa buka pak. Oh, bismillah. Satu ayat. Ar-Rahmanir-Rahim. Dua. Terus kita bila molek dia adanya 7 ayat. Adanya 7 ayat Fatihah. Cuma kerak tu dia tak sama. Dengan molek dah. Wigaman dah. Umumnya mazhab rakyat katanya bismillah adalah satu ayat daripada Al-Fatihah. Bila Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7. Mazhab lain ya bila 7 juga, tapi ya tak bila bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sunat. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Barulah ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 sama 7 tapi kerak tak serupa. Gitu dah. Jamal dah. Tak ada kena pelik apa ni. Amin. Amin ni sunat. Amin dalam bahasa nahwunya isim fi'il amar. Kok mana tu? Isim fi'il amar. Maknanya satu nama yang apabila dibaca tu maknanya terimalah ya Allah. Amin. Saya tanya, amin ni nun baris mana? Amin. Dah nun kita mati semua ke? Nun mati semua. Amin. Tak ada ayat aminu, amina, amini. Amin semua. Amin. Nun baris mana? Ni tengok ni. Bahasa dalam nahwu ni tok nahwu masya-Allah ya bahas. Siapa kau baris? Royak cerita luar sikit dah. Sebab tu tok guru, babo, ustaz dia duk ngajar nahwu kepada anak-anak murid dia, ngajar. Ni, aci siapa kulit ni ya i'rab. I'rab habis. Kitab nama gapo? Misal katanya Al-Adabun Nabawi ni. Tengok deh, saya tunjuk Al-Adabun Nabawi nama dia. Adab Nabi. Habis. Baca apa boleh baca Al-Adabu, tak baca Al-Adaba.
Tu tengok. Sebab apa? Sebab ni adalah permulaan yang panggil al-mubtada ataupun khabar dia. Dia takdir katanya, inilah kitab yang bernama hadzal kitab ismuhu al-adabun nabawi. Ha ni saya royak cerita luar ni agaknya tinggi bagi orang-orang apa saya tak ada asas dalam nahwu. Royak katanya anak-anak murid ni masya-Allah, hak faham, hak reti babo duk royak ngajar go tu ngajar go ni siapa ke i'rab kulit. Tu. Ngaji siapa saga tu. Pas orang hak ngaji sekolah pun saya nak minta agak ni. Saya pun bukan arti tahu belaka. Orang hak ngaji sekolah pun minta lah jadi reti supaya orang duk ngaji pondok tu. Lah ni kita tengok budak-budak lah ni royak kepada budak. Budak yang ngaji wasai-pasai pan. Periksa naik kelas. Periksa naik kelas. Kadang-kadang cuk perinyateri, masya-Allah, tak ada apa sekara dalam otak. Ngaji syariah, ngaji usuluddin. Patutlah ni ya timbulnya orang sebut belakang ngaji Islam siksa. Ngaji pengajian Islam. Tu budak-budak kadang-kadang yang ngaji untuk nak sop ya. Untuk nak lepas sop. Duduk di siapa yang usaha masa duk tengah ngaji. Hak ni kita duk nak ni. Sebab tu orang-orang ngaji ni dia tak sepatutnya duk pergi sibuk dengan benda-benda lain dalam masa ngaji dia. Dia kena telaah kitab, kena baca, kena ngapa, kena jadi berjuru. Ni tak ada kira ni, bukan arti budak saja. Orang tua pun supaya kak. Sebab kita kena duduk dalam ngaji semua, kena baca semua. Orang dah duduk baca semua, insya-Allah cara mikir dia pun luas. Cara mikir luas. Orang dah duduk tak baca, nanti dengar wah-wah orang, ya tu ayat lagu ni. Ya boleh sekadar tu. Ya tak ada halal ilmu dia. Ya boleh dengar, baba tu ayat lagu tu. Kadang-kadang baba royak, ustaz royak, ya bukan semua crop klum dak. Bukan semua. Ya royak gapo hak telitah, ya royak. Maka kita jadilah kita baca kitab. Pas orang dia baca kitab, dia berasa nak menulis kitab. Dia berasa halus katanya, aku hak benda hak aku tahu aku rasa nak tulis. We orang tahu itu. Gitulah. Ni asal daripada baca. Habis gitu dah. Amin ni bagi kat atas dah. Amin. Nun bagi kat atas. Dia panggil isim fi'il amar. Disertai baca itu hendaklah engkau ikuti pula dengan perhati dan tadabbur baca itu satu persatu. Ni wajib atas kita ni. Bila dak tengah baca Fatihah dah, perhatilah molek. Email baca dalam semaya pun perhati molek. Yang hidup lalai. Sebab itulah orang-orang ingat Quran, orang ingat surah. Nah, ayat-ayat hati email duk baca ataupun dia sendiri duk baca dalam semaya, bila dia khusyuk ni, dia tenang jiwa. Tuhan raya di dalam suratul Ra'd, Tuhan tanya, lepas tu Tuhan raya, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Tuhan raya orang-orang yang beriman, hati-hati mereka akan tenang dengan sebab zikir kepada Allah. Zikir di sini artinya ingat kepada Allah, sama ada dalam semaya dan luar semaya. Tuhan tanya, ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Tidakkah dengan sebab ingat kepada Allah akan menenangkan hati? Bermaknanya tak usah carilah atas dunia ni kita nak jadi sanggup ning, hati kita tenang, otak kita tenang. Tak usah pergi cari lain daripada ingat kepada Allah. Zikir, baca Quran, semaya. Tu. Jalan belakang tu. Ni misal 3 ya. Zikir, semaya, baca Quran. Lain daripada tu banyak lagi. Ingat kepada Allah. Tengok bukit
matahari, bulan, pohon kayu ke apa. Ni termasuk dalam zikir kepada Allah Ta'ala belakang. Bagi kita tengok benda ni, pop, ingat kepada Allah. Ya Masya Allah. Ni tengok. Apatah lagi kita baca Quran, anak orang ni baca Quran, hati kita jangan duduk lalai pergi kat lain. Terutamanya ayat surah hak kita dah ingat. Ya galiknya dia kita baca hak kita ingat, hati duduk kat lain, mulut dia baca tu. Duk pergi rata hati kita. Jadi tenang. Inilah berhajat kepada bahasa Arab. Reti bahasa Arab tu. Orang dah reti pandai bahasa Arab serta dengan Allah Ta'ala buka hati dia. Bila dia baca Quran, Masya Allah. Tepat-tepat, tak ada duk royak ha syurga, ha neraka. Royak ha tu apa? Teriak tu biar air mata. Tengok. Tu biar air mata. Walaupun kecik ha hujan, ha matahari, ha bulan. Tapi dia berasa sekaligus, ya Allah, inilah kebesaran-Mu yang memberi kepada manusia, tapi sikitnya manusia syukur. Tu. Sebab tu orang-orang ada hati dia tenang tak? Saya misal mudah-mudah. Qalilan ma tashkurun. Apa maksud? Sedikit ya apa yang kamu syukur. Tuhan wi kepada kamu banyak, wi nikmat tu nikmat ni, tapi mung sikit ya di kalangan kamu, hei manusia, hei hamba-hamba aku yang syukur. Tengok. Orang-orang jurus-jurus bewel, teriak lalu dah. Teriak. Sek. Ya Allah. Aku ni tak masuk dalam orang syukur ni. Tu. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya dibalah orang-orang sabar di akhirat sikit lagi bighairi hisab. Tak ada kena hisab dah. Sebab apa? Hidup di atas dunia Masya Allah sabar banyak. Sabar dengan diri, dengan anak, dengan bining, dengan orang, dengan rabub hidup atas muka dunia. Manusia ni hak pasal gergasi dunia, dia tak say kepada Islam. Orang hak nak kepada Islam kena duk jual banyak, kena duk sabar banyak. Siapa kena habis harta benda, nyawa dia. Masya Allah. Kena sabar banyak. Inilah yang Allah Ta'ala akan balas sikit lagi di akhirat. Benda-benda yang Tuhan duk royak di dalam Quran. Kira habis situ. Sama ada engkau menjadi imam atau makmum. Jadi imam ataupun makmum, atau mengerjakan solat seorang diri serta engkau menyedari bahawa engkau sedang berdiri di hadapan Allah Rabbul Alamin. Ini sebagai seruan ni dia panggil. Mui peringatan, ingat-ingat molek weh. Tu kalau dah bahasa kampung kita. Semaya sore, semaya ramai-ramai jadi imam, jadi makmum pun kena ingat katanya kita duduk depan Allah. Tu. Jangan duduk gambar katanya Tuhan duduk depan cakung. Hurai lagu tu pergi susah lagu tu. Punuh habis. Kita kena ingat katanya Tuhan duduk tengok kita sekat tu. Tuhan duduk perhati kita. Jangan duduk pergi hurai lebih pada tu. Lepas tu orang apa pasal minta maaf dah, jangan wiada akatik. Akatik ni pasal deki. Mung duk hurai dalam kitab, duk ngajar, duk ayat katanya Tuhan duk depan. Siap. Mana jadi punuh? Duk ambil nafsu tu, duk pergi guna benda-benda tak molek. Jangan. Kita kena ingat katanya fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Nabi royak di dalam hadis, mung ibadat kepada Allah supaya mung nampak Allah. Kalau sekiranya mung tak nampak, pacaraklah kita tak nampak Allah. Fa innahu yaraka. Sesungguhnya Allah tetap melihat kamu. Tu. Barulah hidup kita bukan dalam semaya saja. Waklah gapo-gapo, makan, minum, main bola, naik sikang, gi hijau, wak gapo semua. Fa innahu yaraka. Sesungguhnya Allah melihat kamu. Habis jawab cara hidup kita. Barulah takwa, barulah iman kita tu menambung. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala melihat kita. Habis sikit dah. Waktu Isya masuk dah. Kita pergi sikit lagi.
sudah semaya itu sudah baik qomat dah. Dan sedang bermunajat Allah dan apa tu? Saya wallahu alam tak tahu sini Dr. Haling tulis apa dan bertimbal balas. Tak tahu tak? Saya baca kitab saya wong kelong. Timbal. Timbul ko timbal ko tambit. Tak tahu wallahu alam nah. Hani tak tahu. Sedang munajat Allah dan bertimbal balas. Dia tulis itu. Antara engkau dan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud tu saya faham. Maknanya kita duduk totop dengan Allah Taala. Kita duduk minta Allah Taala duduk jawab. Tu maksudnya. Tapi perkataan timbal tu saya tak faham. Nak pergi hurai. Nah, wallahu alam nah. Dalam bacaan Al-Fatihah itu sebagaimana mengikut keterangan Allah sendiri melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana di bawah ini. Ni di bawah ini ni duduk di bukan duduk bawah kitab ni tak ni duduk sini. Duduk di muka tatpai. Ya kira katanya duduk di bawah. Cuba kita tengok dak. Hak ni kita baca hak ni sudah ngaji kita. Bacaan hamba dalam solatnya, lepas tu jawab Allah di atas bacaan hambanya. Ya apa? Dia mula dengan alhamdulillah. Tengok. Dia tak mula dengan bismillah. Sebab apa? Sebab hadis mari dalam lafaznya apabila seseorang itu baca alhamdulillahirabbil alamin. Allah pun jawab. Ar-Rahmanir Rahim. Allah jawab. Tak ada sebut bismillah. Sebab tu nak kita ke faham benar-benar baca ni. Tengok. Alhamdulillahirabbil alamin. Maksudnya apa? Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Jawab Allah Taala hamidani abdi. Maknanya apa? Hamba aku telah memujiku. Memuji aku. Ar-Rahmanir Rahim. Tuhan yang amat pemurah lagi amat penyayang. Allah Ta'ala jawab lagi mana? Athna alayya abdi. Hambaku telah memujikan daku. Maliki yaumiddin. Tuhan yang menguasai hari pembalasan, iaitunya hari kiamat. Nah, boleh juga baca Maliki yaumiddin. Baca ma pandok. Beza makna Maliki yaumiddin dengan Maliki yaumiddin. Nak pergi ikut tular juga, tapi makna dia beza. Nah, Tuhan yang menguasai hari pembalasan, iaitu hari kiamat. Tuhan jawab lagu mana? Majjadani abdi. Hamba-hambaku telah memulia, mengagungkan aku. Bawa baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau jua kami sembah beribadat dan akan dikau jua kami minta pertolongan. Tuhan jawab lagu mana? Hadza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Tak. Ini adalah di antara aku dan hambaku, dan bagi hambaku mengikut apa yang ia minta. Ni maknanya setengah sama setengah. Mu puji aku, mu duk minta dengan aku nak wi gapo hak mu duk minta hai hamba-Ku. Tu maknanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dak. Ba ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus, iaitu jalan mereka yang telah engkau beri nikmat kepada mereka, bukan jalan orang-orang yang dimurkai. Murka ni maknanya marah. Dimurka maknanya dimarah. Betul tak? Dan bukan jalan orang-orang yang sesat. Tuhan jawab lagu mana? Hadza li abdi wa li abdi ma sa'ala. Ini adalah bagi hamba-Ku dan bagi hamba-Ku mengikut apa yang ia minta. Jadi kita yakin katanya tiap-tiap kali kita baca Fatihah tu Allah Ta'ala duk jawab dengan kita. Inilah sedikit sebanyak yang kita boleh belajar pada malam ni. Dan insya-Allah kita akan sambung semula tengok hari Jumaat ni insya-Allah.
Kalau tidak ada keuzuran ke mana-mana, kita mari sambung semula muka 65 perkara yang ke-35. Nah, wallahu alam. Ada siapa nak tanya? Dia lagi sikit-sikit ni. Ada tak? Tak ada. Ada sekadar ni dah untuk pengajian kita. Wallahu alam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.